Baba ditaruh di mana Baba? Nih, Baba. Baba. Ya, Mami help ya, Baba. Terus apa lagi? Horse. Horse gimana? Nei, nei, nei. Ya. Iya, taruh sini nei, nei, nei. Mami help. Nah, hore. Iya, kepalanya. Itu tadi benar. Tadi udah benar di sini. Tuh. Ayo taruh. Taruh situ. Hore. Lagi. Lagi yang lain, badan Baba, badan Baba. Baba sheep. Nih, ini taruh sini Baba. Putar, diputar. Sini. Sini. Hore. Baba. Terus Mumu mana Mu? Mu. Kok ditaruh? Jangan dicabut. Mu. Tuh Mu. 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 Ambil Mu-nya. Sini Mu. Mu. Taruh Mu. Sini sayang. No, no. Ini kuek-kuek. Beda nih Mu. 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 Terus nih badannya. Mu. Mu.